Baik, kita ke perkembangan ekonomi. Belanjawan 2022 sudah dirangka oleh kerajaan sejak tahun lalu bertujuan menangani isu-isu struktur negara. Ia bagi memastikan usaha yang digerakkan bukan hanya bersifat strategi tetapi tepat, bersasar dan berasaskan hasil. Menurut Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz, terdapat isu yang perlu diselesaikan dalam jangka masa panjang. Realize that there are structural issues that cannot be solved overnight, that require deeper thought and consideration for longer term planning. This is where our 12th Malaysia Plan and Budget 2022 come in. This include revamping our human capital policies to ensure we future-proof our talents, both in the public and private sectors. Jelas beliau, rancangan Malaysia ke-12 juga akan turut menekankan perubahan struktur dan cara berfikir merangkumi semua peringkat industri. Kerajaan akan turut memperkukuh asas perolehan negara menerusi strategi pelbagai serampang dengan mengawal ekonomi bayangan. Beliau berkata demikian pada forum bertajuk Menang Bersama, Bersama Membina Semula Ekonomi Malaysia, Anjuran Bursa Malaysia.